Saya tak tahu berapa lama dia tak balik. 6 tahun, 7 tahun ke 8 tahun. Lama dia tak balik. Saya tanya, kenapa kamu tak balik? Kalau saya balik, saya bimbang. Saya tidak mahu kembali lagi. Ada seorang pelajar ini, soleh, bijak, hafal banyak, alim. Pelajarnya belajar di pondok, di Kelantan. Subhanallah. Saya tahu kenapa, sebab kami selalu merujuk dia. Dia anak orang Sabah yang ibu ayahnya hidup sangat susah miskin. Sangat susah miskin. Tak mampu nak pergi hantar sekolah biasa. Dia pun tak ada SPM. Tetapi bila belajar dekat pondok, dia punya alim dengan kitab-kitab bahasa Arab semua lancar. Habis macam-macam kitab. Saya merujuk orang muda belum umur 30, 20 lebih. Saya tanya apa pun soalan, dia boleh jawab panjang dengan dalil-dalil, dengan kitab ini, kitab itu, berdasarkan ini. Saya kata dahsyat tahap ilmu. Muda lagi di pondok tersebut dia dah jadi guru. Dia dah boleh mengajar sekian-sekian. Lepas tu bila saya tanya, dia pernah cerita tentang ibu dia yang susah di Sabah. Yang mana rumah macam pondok, yang mana tidak ada air, tidak ada api, tak ada sekian-sekian. Rumah sewa begitu pindah-pindah. Dan Allah takdirkan kami kenal, kami jumpa. Dia cakap 5 kali sehari maknya akan telefon. 5 kali sehari. Tiap kali sebelum solat maknya akan telefon. Sekadar untuk ingatkan solat. Sekejap lagi solat. Kadang bukan sebelum, selepas. Sudah solat belum? Pada anaknya ni sudah baik apa. Tetapi ibu ini telefon, bukan telefon canggih. Telefon sekejap, bukan tanya khabar kamu makan macam mana, kamu okey ke tak, tak. Hanya kalau telefon tanya tentang solat. 5 kali sehari mak saya telefon Ustazah, mau tanya pasal solat saja. Saya kata sebab itu kamu luar biasa. Doa seorang ibu yang susah, yang miskin, tapi mempunyai jiwa yang besar. Jiwanya apa? Mahu anaknya jaga solat. Bila anaknya jaga solat, dia boleh jaga akhlaknya, dia boleh jaga dirinya walaupun duduk jauh di semenanjung. Saya tak tahu berapa lama dia tak balik. 6 tahun, 7 tahun ke 8 tahun. Lama dia tak balik. Saya tanya, kenapa kamu tak balik? Kalau saya balik, saya bimbang. Saya tidak mahu kembali lagi, sedangkan pengajian masih banyak. Padahalnya kitab-kitab bila saya tanya, kitab apa yang kamu belum baca? Hampir semua sudah baca, hampir semua sekian-sekian. Saya kata kamu sudah banyak ilmu. Dia kata belum lagi, belum masa lagi. Nanti bila dia sudah rasa sekian-sekian, dia akan balik untuk menyampaikan dakwah untuk orang kampung dan sekian-sekian. Dia masih muda, tapi belajar daripada belasan tahun. Ibu-ibu, kalau kita rasa kita memang tak mampu, kita tak ada ilmu, rasanya hidup aku beginilah sampai mati rasanya, contohlah. Tapi kalau kita ada anak-anak, angkat tangan kita. Ini doa yang mustajab, doa seorang ibu ni. Supaya anak anak ini teguh mendirikan solat. Anak ini mencintai Al-Quran. Ya Allah, jadikanlah anakku, cucuku di kalangan pejuang agamamu, ya Allah. Kerana apa? Ada firman Allah menceritakan bagaimana orang yang soleh, orang yang ada kedudukan yang mulia dia di dalam syurga, yang mana apabila dia masuk syurga, dia boleh menarik ahli keluarganya, ibu ayahnya, keluarganya, semua menaiki darjat yang sama sebagaimana darjat yang diberikan Allah kepadanya di alam syurga. Sebab itu saya kata kekuatan ibu-ibu adalah terletak pada tangannya, iaitu ketika dia menadah doa. Tapi ramai ibu-ibu yang banyak mengeluh, marah-marah, mengungkit, menyebut-nyebut kebaikannya, tetapi kurang sangat berdoa. Ramai wanita, ramai ibu-ibu, ramai isteri kurang berdoa. Bila berdoa sekejap je, ya Allah, ya Allah, amin. Padahalnya hajatnya banyak, keinginan banyak. Ada ibu-ibu boleh berdoa setengah jam tak henti-henti, ulang-ulang walaupun doa yang sama. Nabi sebut apa tadi? Hubbud dunya wa karahiyatul maut. Kadang solat antara dua iklan saja. Antara iklan, tengok cerita drama, okey sudah masa waktu, sudah lewat. Iklan pertama ambil wuduk, duduk balik depan TV. Iklan yang kedua pakai kain telekung. Iklan yang ketiga solat. Laju solat. Dengar dah mula balik dah cerita. Bagi salam terus duduk balik depan TV. Lepas dah solat apa semua ada masalah, ada ujian tadi tu mengeluh. Tetapi kurang doa. Kita cuba gantikan keluhan dengan doa. Ya Allah, penatnya anak-anak pula tidak mau membantu. Geramnya anak ni, sudah payah susah payah membesarkan, yang malas main telefon saja. Mama. Ya boleh. Kadang-kadang kita nak lepaskan perasaan. Tapi cuba bayangkan lepas ni terus angkat tangan. Ya Allah, jadikanlah anak-anakku anak yang soleh, ya Allah. Ya Allah, bantulah ya Allah. Saya tidak tahu lagi bagaimana ya Allah supaya anak ini tidak ketagih telefon ni ya Allah. Ya Allah, tolonglah ya Allah, aku penat ya Allah urus rumah tangga. Jadikanlah suamiku rasa rajin dan kesian padaku ya Allah. Lalu dia nak tolong aku ya Allah. Tukar kepada doa. Allah boleh ubah perasaan anak tu rasa jemu dengan telefon satu hari. Tak suka. Allah boleh tiba-tiba buat suami tu rasa bersalah, tengok kita penat. Tak apa, hari ni awak cuti. Saya bagi awak MC. Cuti rehat 1 minggu. 1 minggu ni saya semua buat awak cuti rehat. Habis tu saya mau buat apa? Tak apa. Kamu rehat, kamu nak tengok TV just sekejap-sekejap. Kamu nak pergi jumpa kawan-kawan ke? Kamu nak pergi lepak-lepak ke? Tak adalah lepak kan? Maksudnya perkara itu boleh berubah dengan doa. Ad-du'a silahul mu'mini. Doa itu adalah senjata orang beriman. Tapi kita jarang guna senjata ni. Saya tak nak pendakwah ada kekurangan macam saya. Saya nak melahirkan pendakwah yang jauh lebih baik. Target jangka pendek kita. Mereka keluar daripada sekolah ni, hitas ni, mereka terus jadi pendakwah. Kita di sini, 80% adalah praktis. 20% sahaja kita akan belajar formal. Tetapi yang paling utama, how they practice with the Al-Quran. When they talk, when they deliver something. Maksudnya, akhirnya, mereka ini bercakap dengan Al-Quran, berakhlak dengan Al-Quran, melihat dengan pandangan Al-Quran. Dalam Al-Quran itu ada ilmu sains, ilmu geografi, ilmu sejarah, ilmu metafizik, ilmu kimia. Anak-anak ini kita nak supaya mereka melihat Al-Quran adalah sumber ilmu, bukan sumber hafazan. Proses belajar di sini 2 tahun. Hafazan, penghayatan, penguasaan, memahami isi kandungan Al-Quran. Selepas itu anak ini boleh keluar, masuk ke aliran biasa, ataupun masuklah mana-mana sekolah swasta ataupun sekolah kerajaan. Tetapi mereka ada jati diri yang mantap, yang hebat. Mereka ada Al-Quran, mereka ada hadis Nabi. Saya tak cukup bagus dalam dunia dakwah. Saya ada banyak kekurangan, tuan-tuan sekalian. Saya tak nak pendakwah ada kekurangan macam saya. Saya nak melahirkan pendakwah yang jauh lebih baik, yang boleh pergi peringkat international dakwah. Kalau kita tengok daripada depan, tempat ni kelilingnya pokok, sejuk, damai. InsyaAllah anak-anak yang belajar di sini, mereka akan seronok. Petang-petang dia orang main. Kita wajibkan dia orang main. Kita beli net untuk main badminton, untuk main pingpong. Bayangkan 8 bilik dan 8 bilik air. Sebab itu saya kata macam sesuai sangat. InsyaAllah ini adalah bangunan kita bersama. Kami ini mewakili untuk melaksanakan amanah harapan setiap sen yang anda sumbangkan. Berapa pun anda derma, walaupun 1 ringgit, ia amat bermakna.